Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini selesai satu program jalinan kasih anjuran pejabat daerah dan tanah Port Dickson dengan kerjasama pelbagai jabatan termasuk Baitul Mal daerah Port Dickson, yang di mana hari ini melibat dua rumah yang kita bantu daripada sumbangan barang kering. Di samping itu, jabatan-jabatan juga bergotong royong bersama-sama membersih dan aktiviti mengecat rumah tersebut. Dengan ini, saya dari pihak pejabat Baitul Mal mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang terlibat, terutama daripada pihak penganjur iaitu daripada pejabat daerah dan tanah Port Dickson dengan kerjasama yang diberikan. Sekian, terima kasih.